Selamat datang ke Jabatan ICT Hospital kita. Pada hari ini, saya ingin berkongsi dengan anda semua tentang keselamatan kebakaran di Jabatan ICT. Jabatan ICT Hospital kita mempunyai banyak peralatan elektronik seperti server, komputer dan alat-alat lain yang berpotensi menjadi punca kebakaran. Oleh itu, adalah penting bagi kita untuk mematuhi semua peraturan keselamatan kebakaran. Pastikan keluar daripada bangunan dengan selamat jika anda mendengar bunyi loceng kebakaran. Jangan cuba untuk memadamkan api jika anda tidak mempunyai latihan dalam memadamkan kebakaran. Segera hubungi pasukan pemadam kebakaran. Pastikan juga bahawa semua kabel-kabel elektronik dan soket-soket diperiksa dengan kerap untuk memastikan tidak terdapat kebocoran atau kerosakan. Jangan biarkan barang-barang yang mudah terbakar seperti kertas atau plastik terlalu dekat dengan peralatan elektronik. Akhir sekali, pastikan bahawa semua kakitangan yang bekerja di Jabatan ICT Hospital mempunyai latihan yang mencukupi dalam mematuhi peraturan keselamatan kebakaran. Semua orang perlu memainkan peranan untuk memastikan keselamatan kita semua. Sekian sahaja perkongsian dari saya pada hari ini. Terima kasih kerana menjadikan keselamatan kebakaran sebagai keutamaan dalam Jabatan ICT Hospital kita.